Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Jadi untuk video kali ini kita berada pada bahagian yang ketujuh iaitu bahagian yang terakhir dalam siri ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah iaitu bab 6 KSSM matematik tingkatan 4. Ha jadi mana-mana yang belum melihat bahagian 1 sampai bahagian 6 sila ke bahagian description link pada setiap bahagian ada. Dan mana-mana yang belum subscribe ha, Semohon agar boleh subscribe sekarang Supaya awak dapat update video pembelajaran yang terkini daripada Sofakri Okey, untuk bahagian yang ketujuh Kita pergi pada standard pembelajaran 6.2.4 Iaitu menyelesaikan aa, Bagaimana nak menyelesaikan masalah yang melibatkan sistem ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah Okey, kita pergi pada buku teks muka surat 171, ah ha, selaras dengan contoh 14. Okey, contoh 14 eh nyatakan tiga ketaksamaan linear yang mentakrifkan kawasan berlorek berikut. Ha, jadi dia bagi kawasan berlorek, kita nak takrifkan yang mana ketaksamaan bagi kawasan berlorek itu. Jadi kita tengok kawasan berlorek ini warna biru ini dia adalah berada di bawah garis putus-putus di atas paksi X dan di kanan paksi Y. Jadi, dia ada tiga garis yang membuat sempadan yang menjadikan kawasan belorek ini. Jadi, kawasan ini kita nak takrifkan dia. Jadi kita tengok garis yang pertama. Dia beri persamaan garis itu y sama dengan x tambah 3. Jadi sebab dia duduk di bawah dan garisnya adalah garis putus-putus. Dia duduk di bawah garis putus-putus maka ketaksamaan dia lebih kecil sahaja. Dia tak ada sama dengan sebab garis putus-putus. Ini untuk border yang pertama. Okey, kawasan yang kedua, garis yang kedua, dia adalah paksi X. Paksi X adalah garis melintang. Okey, garis melintang ialah Y sama dengan kosong. Y sama dengan kosong. Apabila dia berada di atas, dia akan jadi Y lebih besar atau sama dengan kosong. Dan dia pergi pada yang ketiga Dia adalah garis menegak Dan juga adalah paksi Y Jadi apa boleh paksi Y Sama X lebih kecil atau sama dengan Sebab dia ke kiri Ke kiri dia kecil ha, Dia ke kiri dia lebih kecil Atau sama dengan jadi, lengkaplah tiga ketaksamaan yang mentakrifkan kawasan berlorek biru ini. Okey, jadi kita pergi contoh yang kedua pula, contoh yang sama kita nak takrifkan bagi rantau yang berwarna pink itu. Ha, jadi sama juga dia badah bagi persamaan bagi garis itu. Jadi lebih senanglah. Dia berada di atas garis y sama dengan negatif x tolak 3. Dia berada di atas juga garis y sama dengan 2x tolak 3. Dia berada di bawah garis y sama dengan 1. Jadi kalau atas dia lebih besar, kalau bawah dia lebih kecil. Garis padu dia ada sama dengan, garis putus-putus dia tak ada sama dengan. Okey, jadi ada tiga kawasan. Kawasan yang pertama, lebih atas, lebih besar atau sama dengan sebab garis solid padu. Okey, yang ini garis putus-putus. Lebih besar sahaja. 2X tolak 3. 2X tolak 3. ha, 2X -3. ini garis padu Y lebih kecil atau sama dengan 1. Jadi selesai bagi contoh 14 macam mana kita nak takrifkan kawasan apabila dia beri kawasan berlorek dan juga persamaan garis. Contoh 15B. Buku teks muka surat 172. Sama juga macam tadi Atas Kiri Bawah Jadi dia ada tiga Jadi kita perlu cari tiga ketaksamaan Perlu cari tiga ketaksamaan Jadi yang pertama Y sama dengan MX tambah 2 Sebab apa tambah 2? Tengok garis ini dia potong pada dua pintasan Y dia. Jadi, C dia adalah dua. Okey. Bagi contoh ini, saya gunakan rumus nak cari M cara ini. Ha, kita boleh, dia ada banyak cara seperti yang awak belajar semasa tingkatan tiga. Ha, jadi, rumus dia selain Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1, kita boleh guna M sama dengan negatif pintasan Y dibahagikan dengan pintasan X. Jadi, pintasan Y dia 2, pintasan X dia adalah 2. Jadi, negatif 2 per 2, kita dapat M sama dengan negatif 1. Ya, apabila kita dah dapat nilai M, kita boleh buat ketaksamaan. Ha, yang ini duduk di atas garis putus-putus. Ha, jadi, Y lebih besar daripada negatif X tambah 2 Saya gantikan M ini dengan negatif 1 Jadi dia jadi negatif X tambah 2 okay, Yang kedua mudah Garis menegak sahaja Jadi X lebih kecil daripada 3 X lebih kecil daripada 3 Sebab garis putus-putus yang memotong pada 3 Paksi X Okey, yang ketiga Kita tengok Y sama dengan MX tambah 2 juga Y sama dengan MX tambah 2 Di mana C sama dengan 2 Tapi garis ini garis padu eh Perhatikan Ok Saya guna kaedah yang sebelum ini Untuk mencari nilai M Y2 tolak Y1 dibahagikan dengan X2 tolak X1 Jadi saya ambil yang ini Yang 2 4 Tolak 2 3 Tolak kosong Ha, sebab yang ini koordinat dia 0,2 ha, jadi kita dapat nilai M sama dengan 2 per 3 kita dapat 2 per 3 jadi kita gantikan dalam ini kita akan dapat Y lebih kecil atau sama dengan 2 per 3 X tambah 2 jadi lengkaplah 3 ketaksamaan yang diberi Okey, jadi kita pergi pada buku teks muka surat 175. Praktiskan diri 6.2D Soalan nombor 3 Encik Timothy Ingin membeli X biji donat Dan Y biji karipap Untuk didermakan kepada pihak sekolah Bersempena dengan sambutan hari kantin Jumlah kedua-dua jenis kuih tersebut Selebih-lebihnya 150 biji Dan bilangan donat adalah sekurang-kurangnya 2 kali ganda Bilangan karipap ha, nah, Ini adalah cara nak selesaikan dia Ok, tengok eh Selebih-lebihnya 150 Sekurang-kurangnya 2 kali karipak Ok, soalan A Tuliskan 2 ketak sama alinia selain X lebih besar pada kosong dan Y lebih besar selain yang inilah Yang mewakili syarat-syarat pembelian kulit kuih oleh Encik Timothy Okey, penyelesaian dia mudah Kita buat jadual Donat mewakili X, karipap mewakili Y. Okey. Selebih-lebihnya 150 jumlah eh. Kalau selebih-lebihnya, kita tengok. selebih-lebihnya lebih kecil atau sama dengan. Okey, jadi selebih-lebihnya hasil tambah lebih kecil atau sama dengan 150 sekurang-kurangnya lawan pada inilah bilangan donat x lebih besar atau sama dengan 2y ya ini dua ketaksamaan linear ini okey jadi soalan yang kedua kita ada maklumat lukis dan lorek rantau yang memuaskan sistem ketaksamaan linear di atas Okay, kita dah ada maklumat yang kita dapat daripada A tu Jadi penyelesaian dia Okey. Saya buat jadual Apabila X kosong Untuk yang pertama eh. Untuk yang pertama kita tak sama yang pertama Bila X kosong Y adalah Seratus lima Puluh Apabila Y kosong X adalah Seratus lima puluh Okey, yang kedua pun sama. Kita buat jadual juga. Okey, 0, 50. Apabila X kosong, Y kosong. Apabila Y 50, 2 darab 50, X adalah 100. Okey, selesai buat jadual nilai. Kita pergi. Untuk memplotkan. Okey, 0, 150. Sini. 150 kosong sini dan garis ha, garis padu eh sebab lebih kecil atau sama dengan Okey x lebih besar Okey plot kosong kosong 50 eh 150 150 di sini dan gariskan dia Okey dan seterusnya kita tukar eh. Kita tukar ketaksamaan supaya Y duduk depan supaya senang untuk kita lorek. Okey. Y lebih kecil atau sama dengan 150 tolak X duduk di bawah. Okey. Yang ini yang sebab apa saya suruh tukar tadi. Y duduk di depan. sebab simbol ketaksamaan dia dah berubah. Hati-hati di sini eh. Hati-hati. Jadi. dia lebih besar dia dah jadi lebih kecil Lebih kecil jadi dia duduk di bawah. Jadi kawasan rantau dia adalah di bawah sini iaitu kawasan yang berlorek itu. Dan kita pergi pada soalan C daripada graf tentukan bilangan maksimum karipap yang dibeli. Okey, karipap adalah y, y eh paksi y. Jadi paling maksimum adalah di sini. Ha, paling tinggi dia tu. Ha, jadi kita tengok gariskan dia sini. Jadi bilangan maksimum dia adalah 50 biji karipap. Paling banyak boleh dibeli. Okey, seterusnya bilangan minimum dan maksimum donat yang boleh dibeli jika Encik Timothy membeli 25 karipap. Okey, karipap y adalah 25. Jadi paksi y kita pergi 25, lebih kurang di sini gariskan dia. Okey, dia ada dua persilangan di sini. Dua persilangan. Maksudnya dia ada dua lah. Satu di sini. Iaitu 30. Satu di sini. 125. Jadi, 30 ini adalah minimum. 50 ini adalah minimum. 125 ini adalah maksimum. Jadi, kita dah berjaya selesaikan. Praktiskan diri 6.2 d di nombor 3. Jadi sekian dahulu daripada saya Safakri Max. Jangan lupa subscribe channel ini agar awak mendapat video terkini daripada saya. Jadi selesai sudah bagi bab 6 ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Jadi jika ada kesalahan perkataan Safakri mohon maaf. Jadi itu dia. Terima kasih.